may I go to the park to play with Caillou and Dora? So, Mario, I'm surprised dengan suara I. But then I think it's going to be joking. Kau jangan gitu orang, lepas tu aku introduce kau dengan Aryo, okay? Bahaya sentiasa memerhati. Dia call tadi. Dia cakap Jasmine pergi jogging dengan Lia. Tapi sampai sekarang tak balik lagi. Mak dia risau lah. Jasmine! Dalam Vector 58, setiap Sabtu 5.30 petang, hanya di Bananana Tv9.